Ah, sebabnya itu kita tahu itu tapak kaki yang sangat penting. Dia ialah selalu ada cakap jantung yang kedua, betul? Sebab dia banyak saluran darah yang kecil. Oleh itu mau letak itu kapas di letak di itu mana itu tapak kaki sana. それとまあ首頸椎の水を活性化し柔らかくします筋肉を。 那所以呢，放在脚底呢，会透过这个白肌棉哦，这个能量会传送这个哦，从这个穴道呢，把它传到全身之外，它还有放在它的这个背脊，还有它的这个腰椎这个地方呢，我也都有放。那透过这个白肌棉的这个能量呢，瞬间的去哦，让它那边的气血循环变好，甚至于是柔软它的肌肉，然后让呢它全身的气血的循环在一瞬间之内就变得非常的好。Ya, letak di itu tapak kaki boleh membantu